Desa nak rasa Fenzi tak? Nak. Rasa Fenzi ni sejuk ke panas? Sejuk. Ya ke? Ya. Sejuk ke panas rasa Fenzi ni? Sejuk. Sejuk sikit ke sejuk banyak? Banyak. Banyak. Best tak? Best. Best kenapa? Sebab apa lotion Fenzi ni best? Panas. Ha? Sebab apa? Panas ke sejuk lotion ni? Ha? Sejuk ke panas lotion ni? Sejuk. Sejuk. Suka tak? Ya? Yeah. Hmm. Best tak? Best. Apa ni? Lotion apa? FNZ. Oh. Saya pandang ke Aish? Pandang Aish. Lagu mana? Lagu mana? Mama cakap gila. Bantal. Bantal. Sana. Ini mak kita tepuk. Orang lain tadi tak rumah tadi berpuk. Besok lah. Ada sedu-sedu dia lagi.